Faham, macam ni saja Ustaz yang saya hormati, orang Islam yang saya hormati. Waalaikumsalam, silakan. Kita bercakap, kita mau menghina sesama Islam, tak apa, boleh, tak ada masalah. Tetapi kita cari fakta, jangan kita membinatangkan orang. Itu saja yang saya marah. Kalau nak kata lebih hebat, kita boleh bercakap dekat orang Ustaz. Ustaz boleh mengalau mereka balik. Sekiranya mereka tak ada permit, beri urusan ini kerajaan yang buat, bukan Ustaz yang buat. Bukan Ustaz boleh menghina ikut suka suka Ustaz. Ustaz, saya respect Ustaz buat kerja untuk keselamatan negara, tapi menghinakan orang seperti binatang, saya tak boleh terima. Itu Ustaz yang saya marah. Saya tak pernah gentar dalam Malaysia ni siapa pun, sama ada ketua polis negara, sama ada Perdana Menteri, sama ada polis pun saya tak heran. Tapi kita ada undang-undang Ustaz. Kita ada undang-undang, menghina orang itu adalah berdosa sekali Ustaz. Kita sebut binatang Ustaz. Bolehkah Ustaz? Saya hormat Ustaz buat kerja. Ustaz cuba membersihkan, tapi cara ada Ustaz untuk kita bercakap. Ada cara untuk kita menghalau mereka keluar dengan cara tak ada permit Ustaz. Itu yang saya marah Ustaz. Saya anak kampung Melayu jati Ustaz. Tak pernah saya gentar kat siapa dalam Malaysia ni Ustaz. Di mana saja saya merantau Ustaz. Saya tak marah kat Ustaz. Yang saya marah Ustaz kata orang binatang Ustaz. Bangunan-bangunan yang naik dalam negara kita Ustaz, bangsa asing yang buat Ustaz. Dia pun tak ada permit, kita halau dia balik. Tapi jangan membinatang kawan. Fakta binatang yang saya tak boleh terima. Mohon maaf Ustaz, saya bukan orang yang kurang ajar Ustaz. Kalau Perdana Menteri tak betul pun saya marah. Kalau ketua polis tak betul pun saya marah. Saya tak peduli dia pasal apa. Yang saya takut dekat Allah. Tapi tidak membinatangkan kepada orang. Kita ni manusia Ustaz. Yang hukum bukan kita, Allah Ustaz. Kalau mereka salah tak ada permit, kita bilang cara elok-elok. Minta kerajaan urus, bukan Ustaz urus dan jentera-jentera Ustaz. Itu yang sebenarnya Ustaz. Saya bukan mau petikaikan dengan Ustaz. Saya juga manusia Ustaz. Saya juga membuat bermacam-macam dalam negara Ustaz untuk memberi bantuan. Tapi saya tak boleh terima Ustaz bila mengutuk orang kerana saya attack Ustaz, bukan kerana saya marah Ustaz. Saya attack Ustaz kerana Ustaz telah menghina orang manusia Islam itu binatang Ustaz. Dalam Al-Quran tak pernah sebut benda-benda ni Ustaz. Saya bukan kata benci dekat Ustaz, tapi fakta Ustaz bawa keluar itu saya sehingga marah sampai ke Ustaz terlaluan. Saya marah kat Ustaz. Di mana saja dalam Malaysia ni Ustaz, saya tak izinkan sama sekali Islam dihina sehingga binatang, sama ada orang luar pun Ustaz. Malah kita tidak malu Allah tunjukkan apa yang terjadi di Palestin. Ingat-ingat Ustaz, okay? Saya hormat Ustaz, tapi cara Ustaz harus memperjuangkan untuk negara asing yang mana tak ada permit, kita atur keluar. Tapi bangunan-bangunan, rumah-rumah yang kita duduk lah ni, okay, bangunan tinggi, siapa yang buat Ustaz? Siapa yang buat? Bangsa asing yang buat Ustaz. Habis mereka buat bangunan tu, kita hantarlah balik. Ini pun kerajaan yang lepas 61 tahun mereka buat Ustaz. Sehinggalah rakyat Indonesia, Bangladesh banyak. Tapi sekarang kita susun keluarkan mereka, tapi bukan kita yang buat undang-undang negara. Ada pegawai-pegawai yang harus buat, bukan kita Ustaz. Mereka pun ada memikir juga Ustaz. Mereka duduk sini cara merempat, mereka tersedar Ustaz. Tapi saya sedar bangunan-bangunan yang ada di negara Malaysia ini kebanyakan orang-orang asing yang buat Ustaz. Silakan Ustaz. Okey. Saya bukan marah Ustaz. Saya hormati Ustaz. Saya hormati Ustaz. Tapi ada caranya.
beri jasa dalam negara, Ustaz. Saya tak marah, Ustaz. Pendatang haram tak ada jasa dalam negara. Ada. Kalau pendatang haram ada jasa dalam negara, kerajaan tak tangkap. Ustaz, kalau Ustaz nak bercakap macam ni, Ustaz, saya rasa Ustaz memang selalu bercakap betul. Tapi Ustaz tengok Ustaz make komen. Baca tengok sekarang Ustaz make komen. Yang komen adalah warga asing dan pendatang haram. Tak ada, Ustaz. Rakyat Malaysia boleh kata 90% dah ini. Rakyat Malaysia kalau yang ada kepentingan dengan pendatang asing dan warga dan pendatang haram. Ustaz cakap seolah-olah Ustaz hero, Ustaz. Tak payahlah. Saya dengan bukan hero. Tapi Datuk buat tuduhan kepada saya. Nanti Ustaz boleh pick up Bangladesh ataupun Indonesia. Saya ataupun tak pun hero, Datuk. This is I am from Malaysia lah, Ustaz. Ni tanah saya lah, Ustaz. I'm also from Malaysia. You from Malaysia, must you respect everybody from Malaysia. Everybody. I don't respect illegal. Ustaz, macam ni saja, Ustaz. You tak payah tunjuk macam panglima dekat saya, Ustaz. Dekat panglima, Datuk. Pagi saya bercakap sama. Saya menghormat lagi orang di bawah daripada orang atas, Ustaz. Ya? Saya tak menghormat orang tunjuk hero dalam... Saya bukan tunjuk hero dalam... Dato' bercakap dan bagi peluang saya bercakap. Bukan, Ustaz. Cakap masih saya attack, Ustaz. Saya attack peribadi kan, Ustaz. Ustaz attack secara umum, Ustaz. Bagi saya jawab. Ustaz menganjingkan orang. Bagi saya jawab. Orang. Bagi saya jawab. You jawab tak ada fakta, Amir, jawab. You cakap itu. Kalau saya jawab tak ada fakta, PDRM dah tangkap saya. Nah, apa Ustaz? Saya tak payah arahkan. Yang ni semua bukan untuk arahkan, Ustaz. Saya minta Ustaz faham di sini. Saya nak tanya Ustaz, Ustaz Islam saya, Ustaz. Ya. Saya berkata, Ustaz. Saya bukan perlu glamour, Ustaz. Glamour saya dah lama dah glamour. Dalam Kampung Melayu sebut nama saya. Dalam Pulau Pinang sebut nama saya, orang semua tahu, Ustaz. Saya orang yang aman. Sebab you sebut saya sebut you dagal. Ini akuan saya. Saya minta maaf tadi. Dan saya sebut kerana you. Minta maaf. You sebut dulu, Datuk. Baru minta maaf. Ya, saya sebut dulu lah tadi. Selepas. Saya nak tanya apa siapa you sebut. Sebab you terlalu menghina saya. Orang Islam tu. Tak nak hina you kan, Datuk? Bukan. Orang terbabi, orang Islam. Kalau Ustaz boleh buat macam tu. Datuk, jangan jadi hero untuk orang lain lah. Kalau Ustaz boleh buat macam tu, bermakna bangsa asing boleh menghinakan Islam lebih dahsyat daripada Ustaz. Bukan orang Islam sajalah, Datuk. Pendatang haram ni ada India, ada Cina, ada Buddhis, ada Hindu. Tak payah jadi hero, Datuk. Tak payah jadi hero. Tak, saya tak hero, Ustaz. Jangan jadi hero, Datuk. Jangan jadi hero. Datuk, tampak saya. Kakak, Datuk, kamu Melayu. Datuk, kenai. Ketua Polis Negara, Kenuai Anwar Ibrahim. Jangan jadi hero, Datuk. Memang. Saya nak bercakap kau, Ustaz, sama ada Perdana Menteri, Ketua Polis, Timbalan Ketua Polis. Saya bercakap. Siapa Datuk dengan PMX? Datuk tak payah jadi hero. Saya bercakap dengan orang. Siapa Datuk Salim dengan Anwar Ibrahim? Datuk tak payah jadi hero. Saya nak bercakap dengan Datuk. Tak payah cerita tentang sini, Datuk. Tak payah, tak payah. Tuk, kita bercakap bukan pasal Perdana Menteri. Kita bercakap pasal... Datuk kaitkan semua nama. Tadi saya bercakap. Saya cuma tak mau bagi Ustaz tunjuk hero. Tak payah. Saya macam ni saja. Saya walaupun hero. Saya walaupun baik dengan mereka, walaupun saya kenal mereka, tetapi saya taklah menghina macam Ustaz. Janganlah, Ustaz. Okey? Okey, Ustaz? You are my brother? Datuk yang hina saya. You are my brother, Nun? Ya, kita brother, Datuk. Sebab... Give me five dulu. Yes. Alhamdulillah, mudah-mudahan kita boleh dapat betulkan, Ustaz. Okey? Assalamualaikum, Ustaz. Dengan ikhlas. Assalamualaikum. Kalau saya ada silap, saya minta maaf, Ustaz, ya. Terima kasih.